Assalamualaikum dan salam hormat. Saya Azri Idris, inilah Bual Bisnes. Pusat sulung kali ini kita akan bersama-sama dengan pengarah urusan kumpulan Kumpulan Richiamo Coffee, Datuk Muhammad Zamri Abu Samad Untuk berkongsi kisah kejayaan dan cabaran syarikat tempatan ini bersama Bual Bisnes Saksikan nama saya Muhammad Zabri Abu Sama. Uh, Ricamo ditubuhkan pada tahun 2015. Uh, di mana pada tahun tu kita mendapat satu tawaran uh, ruang niaga tempat di Universiti Utara Malaysia. So dari dari situlah kita buat study untuk you know, kita nak buat apa bisnes apa kita nak dapat nak buat di di universiti ni. Sebab di dalam Universiti Utara Malaysia ni dia ada 20,000 pelajar di dalam ni. So maka timbullah idea awalnya kita nak buat kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat pada masa satu ketika dulu ada uh, dia panggil apa steak coffee ya, eh? coffee yang cup yang besar ada 32 oz yang orang jual RM5 satu cup. Di mana kita dah ada asal kita nak bawa uh, bisnes tu daripada street coffee tu air condition ataupun aircon ni dalam hawering uh, in, in tempat lah. Setelah kami berbincang dan kita brainstorm, kita dapati minuman seperti seperti ini adalah uh, dipanggil satu trend ya. Kita takut dia tidak bertahan lama, uh, that's why kita setelah bincang, kita buat keputusan kita nak buat uh, brew coffee lah yang yang kita ada sekarang. outlet pertama kita orang adalah pada tahun 2016 di dalam Universiti Utara Malaysia. Uh, itulah cabaran yang paling hebat saya rasa yang ah, cakap tempoh masa untuk menyiapkan outlet pertama tu yang paling panjang tu selama lebih kurang 8 bulan daripada scratch uh, sampailah uh, cafe itu dibuka. So cabaran kita adalah masa pada masa itu adalah uh, kedudukan kita tu jauh di di ibu kota ataupun di Kuala Lumpur maknanya kita punya supply chain ataupun Uh, sos-sos uh, bahan-bahan material ni agak susah begitu ah. Uh, cabaran kita adalah ialah satu bernama yang baru nak dibuka tu maknanya macam-macam lah dia punya cabaran dan saingan daripada masa itu because uh, banyak juga pada, pada asalnya kalau kita tanya I mean, saya tanya kawan-kawan tak ada seorang pun yang kata uh go go ahead ataupun proceed because kita nak buka kedai kopi di dalam universiti di mana uh, kita nak jual kopi tu contohnya macam cappuccino satu cup tu RM6 so di mana pada masa tu RM6 ni atau, atau di dalam universiti tu, untuk makan uh, tengah hari eh di dalam kafe di dalam universiti ni dia dapat nasi uh, contohnya lauk ayam goreng kuah ataupun teh ais lah rm 5 saja tapi saya ambil keputusan untuk uh, teruskan juga because based on the mental way, uh, setiap student dia akan spend RM10 uh, sehari. Itu uh, dia saya buat keputusan, maknanya RM10 ada RM200,000. Maksudnya dia pesan 20000 student. So, kita nak capture berapa saja. That's why saya ambil keputusan, yes, this is that opportunity yang kita perlu ambil. Okey, uh, memang kita berbola di Universiti uh, Utara Malaysia. we call it captive market lah maknanya customer yang tersedia di dalam kampus tersebut outlet yang kedua kita orang pun masih di dalam universiti iaitu Universiti Islam Antarabangsa Pembak UIA dan yang ketiga adalah UTMKL so selepas outlet yang ketiga tu baru kita pergi ke real market maknanya real world lah di pasaran di rumah-rumah kedai di apa nama pejabat-pejabat kerajaan di hospital dan sebagainya So in terms of pemilihan lokasi, so demografik tempat tu sangat penting. Mana kita tidak tengok uh, the population of the kawasan yang nak dibuka tu, and then of course the what they call it the purchasing power lah. I mean the demographic of the tempat tu. So more or less kalau kita kata big big brand yang ada pesaing kita, Insyaallah tempat tu okey lah. Mana je sudah tak uh, apa? Mana dapat study lah sebelum Ini is advantage yang kita ada sebenarnya dalam macam Group lah kita panggil ya Kita bermula dengan macam Coffee sambahat Di mana kita membuka kafe Rishamo ni so sekarang ni kita dah ada beberapa cabang lah antaranya lah Rishamo Man Rishamo di mana kita ada Man kita panggil kafe Man di mana kita akan menjual food 60% dan uh, convenient item 40%. So, selain benda tu, kita ada camung manufacturing. Manufacturing so, ini adalah uh, dia mengeluarkan produk-produk yang diperlukan di kafe. Contohnya macam ice blended ni, premix, coklat, matcha and so lah. Selain benda tu, kita membuat buat macam 3 uh, in 1 sachet uh, untuk dipasarkan macam untuk uh, traveler ya. pergi ke mana-mana yang -mana senang dia tak air panas dan yang boleh minum kita ada empat flavor kita ada teh tarik white uh, coffee coklat dengan cappuccino lagi satu kita ada food tech ya. Eh? food tech. Kecam mau food tech yang berat ialah kita di Central Kitchen. Kita bermula dengan semuanya daripada supplier, maknanya outsource. So sekarang ni kita dah satu demi satu kita buat in house supaya kita dapat cost yang rendah dan kita transform, kita transfer balik kepada pengusaha-pengusaha atau kita biar lisensi kita lah supaya uh, dia boleh mendapat profit yang baik daripada sebelum of course persaingan in term of uh, mat segment ni dia ada berapa kategori juga dia ada macam saya cakap kita di segmen cafe mat cafe mat ni uh, is convenience shop maknanya kita ada jual macam kopi tadi juga like macam hot food ready to eat macam uh, set nasi lemak atau uh, ataupun bergedil tahu yang boleh makan di situ kita ada beberapa temp, apa meja di dalam cafe apa mat tu dia saya tempat pergi kafe mat. Eh, so dia punya profit agak tinggi dibandingkan dengan uh, mat yang biasa yang orang cakap apa. Juice shop lah. So ini kita adalah kafe mat. Mereka tempat orang boleh lepak juga untuk minum dan jumpa orang untuk meeting dan sebagainya. Okey, riciamo coffee ni sebenarnya ialah I amin mean, kalau kita nak kata kadar kopi ni kebanyakan orang cakap coffee, cake and pastry. So kelainan Bintang Cik kata kita selalu kita highlight uh, Ricamo bukan sekadar kopi eh? Nasi pun ada Mana set-set nasi Cakap uh, apa Menu-menu uh, tempatan kita Ataupun negeri-negeri yang macam uh, nasi set nasi daging salai uh, set nasi patin nepoya asam pedas uh, kurma daging perlis so kita ada kita cuba kalau boleh One Stop Center lah setiap so, negeri punya signature tu kita insya Allah kita akan adakan dalam bicara. Bila kita sebut dia ada camur kopi, maknanya orang akan tahu dia ada camur ni ada makanan-makanan uh, Malaysian nak saya cakap yang orang cakap apa, one-stop centre contohnya kita punya dekat dia ada patin tempoyak dah daging salai in fact, kalau mungkin ada orang tak tahu kita cakap uh, rendang Maman, ya, masakan dari Sembilan contohnya lah, of course kita ada nasi dagang dan sebagainya ini satu satu trademark ataupun orang sebut je uh, this is that dicamuk yang ada kalau masakan macam set-set nasi ni antaranya adalah uh, patin tempoyak lah, set nasi patin tempoyak set daging salai pun uh, okey dan hmm. nasi dagang selain benda set-set nasi ni kita ada juga macam mentabak raja ada keropok lekor uh, dan of course lah kita ada order corazon kita punya killer uh, pasti dah uh, corazon serta ayo uh, di sana yang sangat uh, juga apa uh, terkenal dan jualannya yang agak bagus lah sebenarnya pada mulanya kita perlu mula macam cakap cakap jual kopi dan apa cake and saja di mana uh, saya dapati maknanya bila datang satu grup tu lima orang lima orang ni tiga orang okey dengan makanan kek and dan tiga orang ni nak makan nasi so end of the day last kali lima-lima pun dia tak masuk dia pergi ke tempat yang ada nasi lah So, itu membuatkan keputusan kita untuk menjual nasi. Walaupun pada masa itu ada juga yang bagi komen kata Eh, come on, nah, this is coffee shop. Kenapa jual nasi? Ada patent terbayar, sama. But end of the day, kita nak revenue, kita nak sales supaya bisnes ni, macam apa, can be uh, profitable lah. Itu yang kita kata, okay, it's okay. Biarlah kita menjadi market leader yang jual. But sekarang pun, banyak antara-antara kompetitor -antara yang jual nasi pun. Alhamdulillah. Sebenarnya AI punya teknologi sekarang ni banyak juga. Kita pun tengah proses dalam untuk warga war kita guna pilot test lah dengan uh, kita punya POS system di mana kita menggunakan AI teknologi supaya dia akan kumpulkan segala maklumat data-data customer yang ada ataupun menu-menu yang kita jual. Eh contoh, kalaulah kata, -kata kita kita nak buat satu-satu promosi kita just type dekat sistem ataupun di komputer kita kita kata kita nak buat satu promosi untuk ni so the AI dia akan automatically dia suggest apa yang nak dibuat promosi berapa harga jualan dan berapa keuntungan so maknanya kita dah orang cakap apa uh, jimat banyak masa tak perlu fikir perah kepala dia ada all oh, the data dia akan propose kat kita sama juga macam in term of Uh, poster advertisement eh? zaman sekarang ni dah AI kan gambar-gambar dia pun kita tak ada lah nak ambil copyright orang lain ke apa ke kan orang claim macam this is my photo and so on so dengan AI ni banyaklah membantu dalam uh, dekat current punya uh, market uh, teknologi makanan ni of course uh, orang cakap apa the equipment is very important lah salah satu contohnya kita kata uh, sebelum ni kita bermula dengan orang cakap apa uh, oven, microwave yang orang cakap conventional way lah. So hari ni kita dah ada uh, dipanggil uh, high speed oven and microwave. And brand yang kita guna tu aku kita panggil Mary Chef lah because the different quality yang dihasilkan dengan menggunakan teknologi uh, dipanggil speed oven ni sangat lain dan dia akan menjimatkan masa. Kalau oven atau microwave yang biasa memerlukan 4 minit untuk memanaskan Uh, pastry. Dengan menggunakan teknologi yang uh, baru ni ataupun uh, yang ni, dia hanya memerlukan lebih kurang 40 second saja. Tu so, dia jimat lebih daripada 3 minit untuk uh, mempercepatkan proses dan menghasilkan kualiti yang sangat baik. Okey, di sini adalah kilang untuk memproses uh, premix eh yang macam coklat, matcha Cementi ini si the mesin untuk mixer eh, SOP yang kita dah dah gaulkan dalam mesin ni untuk kita proses untuk buat packaging di bilik sebelah. Jadi okay, premix lah. Ah premix kita mixer dengan dia. Kadang kadang ini kita production of coklat kan. So mm. kita buat coklat lah. Kita ada batch by batch, kita ada coklat, kita ada cappuccino and so on lah. Ini untuk uh, distribution kepada macam-macam kan? Ya, yeah, so kita supply ke cafe-cafe uh, yang ada. Uh, di seluruh Malaysia lah. hmm? Ini pun one of the product yang kita akan export ke luar negara. Oh, ya, ah, yes. Oh. Dia buat untuk uh, individual ni untuk industri? Kita tu. ada dua. Satu untuk cafe pack kita panggil. Untuk yang satu kilo. Dan kita ada juga entry one sachet yang untuk dalam 22 gram lah. kan? Hmm. Uh, sebenarnya kita memang dah sedia ada dengan apa nama uh, penghantaran ataupun ordering online ni dengan dengan apa nama brand-brand yang ada di pasaran seperti Panda, Grab dan banyaklah misi and so on. Cuma sekarang kita tengah develop satu platform sendiri kita. Maknanya customer boleh order through kita punya platform, maknanya kita punya web kita untuk buat pesanan dan kita akan buat penghantaran in-house insya-Allah. Dalam tempoh lima tahun, of course, kita punya uh, sasaran atau kita punya target adalah kita nak pergi ke global. So, last year kita dah aktif untuk cakap uh, participate atau menyertai exhibition-exhibition exhibition di peringkat antarabangsa antara negara kita dah pergi baru ni di Australia, Melbourne and then kita pergi di Riyadh, eh, uh, Bayban, Riyadh uh, last year and then kita masuk juga Mihas at Dubai last November. So insya Allah di sini kita akan pergi ke Osaka dengan Jerman lah. Dengan Jerman So kita dapat I mean kita dah start sesuatu uh, Kita dah start explore, kita study Dan ada beberapa prospek yang dah berminat ada pun, Kita pun dah sign satu MOU dengan Uzbekistan Yang ingin membawa brand kita ke Uzbek dan kita pun insyaAllah akan buka di Melbourne, Australia juga by this year, September insyaAllah. Uh, yang terdekat, of course kita akan buka di Phnom Penh, lah, di Cambodia insyaAllah. So, maknanya dalam 5, 5 tahun ini, kalau boleh at least kita nak target uh, 5 ke 10 negara kita nak penetrate, insyaAllah. Okey, Richard Mohd Coffee sekarang ni kita dah ada lebih kurang 220 outlet eh, uh, since 2016. Uh, kalau untuk Richard Mohd, sekarang kita dah ada 10 in operation dan dalam proses Perubahan suai kita ada 2, 10 lagi lah, so, insyaAllah. Uh, by end of March, kita akan ada 20 untuk Mai So kita nampak uh, segmentation ni masih, orang cakap apa, masih uh, agresif ataupun opening for tempat-tempat yang tak ada lah. So end of day, insyaAllah kita target for krim coffee dalam rm Okey sebenarnya bila cakap pasal global, kita kena study in term of cost dan kita punya logistik. So kita lebih berminat pada dekat prospek-prospek yang ingin membuat uh, pelaburan atau membuat dia punya central kitchen dia sendiri di negara dia lah contohnya Timur Tengah, katalah di Saudi. So maknanya kita boleh bawa kita punya uh, SOP ataupun ni ke Saudi dan kita akan produce di sana. Maknanya cost of logistic tu akan rendah dan all the import duty and so on lah yang banyak negara yang berbeza-beza, setiap negara berbeza dia punya rules and regulation dia lah. So insyaAllah kalau boleh kita nak buat di sana supaya uh, benda tu akan reducekan cost uh, jika apa production lah. allah Okey, memang uh, buat masa sekarang ni memang banyak kenaikan macam biji kopi dan koko lah. So kenaikan tu average dia boleh lebih kurang 25% ke 30%. So kalau kita zoom to the orang cakap apa uh, buy item dia punya increase taklah banyak. Dia kurang dalam 3% lah in term of direct orang cakap apa cost of goods lah. Tapi dalam masa keadaan semasa yang cakap apa yang kerajaan polisi baru ni di mana gaji minimum 1700 lebih kurang dalam 12% lebih kenaikan so more or less plus minus lebih kurang 40% lah uh, extra cost to the operation so cara untuk kita mengatasi masalah ni mana kita kena naikkan sales kita banyak lah supaya the cost of tu akan rendah I mean break even dengan dia kan itu dia cara dia sebenarnya Okey, kita sangat uh, utamakan uh, ya. mengenai kualiti, kualiti makanan minuman yang kita jual. Uh, Dan uh, lagi satu yang penting sekali kita kena ada uh, inovasi ataupun orang cakap apa, menu baru dari masa ke masa at least tiga bulan sekali itu mesti ada minuman baru atau makanan baru supaya untuk uh, dekat apa memanggil atau supaya customer-customer pelanggan-pelanggan kita ni datang balik untuk uh, merasa menu-menu yang baru yang diperkenalkan oleh eh, Camo Coffee kan. Ya. so kalau lama sangat tak ada menu baru orang pun mungkin bosan but itulah cara kita. Dari masa ke kita akan ada menu-menu baru atau menu seasoning kan macam uh, Ramadan, raya, dekor macam tu lah. Sebenarnya memang kita dah ada the program ni dia dalam app Camo So maknanya setiap pembelian camur tu I mean that receipt tu satu ringgit dia spend dia akan dapat 10 point so kita akan ada lah list-list apa barang yang kita boleh claim untuk uh, dapat apa nama retain the customer lah katalah uh, untuk cappuccino mungkin 1000 point so dia kau macam tu lah so kita dah ada benda tu, benda tu sebenarnya untuk reward back to the customer and dia jadi macam, -macam penting royal customer lah. sebenarnya cabaran uh, semasa covid tu adalah sangat hebat Maksudnya sesiapa yang boleh survive after COVID ataupun semasa COVID tu, Alhamdulillah lah dia akan boleh uh, orang cakap apa, survive for the next uh, few years Abad apa yang saya nak cakap, yang paling penting dalam bisnes ataupun kita punya cafe of fashion ni adalah expenses yang kita kena jaga betul Sisi Se segi macam in term of uh, operation call macam uh, number of staff kita tak nak over staff dan kita tak nak juga kurang staff kalau kurang staff nanti the service will slow dalam masa sama pun kita kena manage kita punya expenses uh, expenses expense, lah, macam uh, utility kan macam electricity itu semua sangat penting cuma end of the day kalau expenses dia reasonable insyaallah kita akan uh, boleh cover lah apa yang sepatutnya okey alhamdulillah sekat ni kita pun mendapat beberapa award antaranya adalah uh, world muslim penuh brand of the year kita ada dapat juga FMB Rising uh, Award the most untuk uh, dekat apa rapid, uh, company dan kita dapat juga uh, Sabah Trusted Brand punya award dan yang terbaru kita dapat uh, My IPO punya award lah I mean the aspirasi madani ni lah because uh, banyak orang yang mendaftar dengan My IPO I mean the trademark tu tapi kami dia tak grow dia lock the name tapi tak ada perkembangan ataupun you know the progress of the business Sebab macam kita alhamdulillah kita register dan kita grow lah so itu yang dia orang nak sebenarnya Encik Mohamad, wujudnya Encik Mohamad ni lah salah satu objektif kita untuk memberi satu platform bagi IKS atau PKS untuk memasarkan produk-produk yang ada contohnya sebenarnya banyak sangat produk di dalam pasaran yang IKS atau PKS dia tak tahu mana nak pergi kan maknanya dia Stod kata ni because dia tu masuk mall-mall ataupun apa market ataupun mart dia ada satu listing fee. Tetapi untuk Richa Mart kita memang tidak ambil apa-apa listing fee buat sementara ni. Dan setakat sekarang kita dah ada lebih daripada 300 produk IKS dan PKS dalam Richa Mohamad lah. Dia bukan kita kata kooperasi, is one of kita punya program like macam encourage dia orang this is the place for you to market your product. Ia a it's a opportunity for them. It's at least satu platform yang ya yeah, we are just started last year. Kita dah ada 10 outlet dan kita tengah ada under Basway atau renovation ada 10 outlet coming insyaallah so, by end of March kita ada 20 di Shah seluruh Malaysia. Uh, of course time to time kita akan uh, explore ataupun kita melihat program-program yang dianjurkan oleh kerajaan macam contohnya di Mihas kita tengok uh, a jenama-jenama atau segmentation segmentation yang ada. Begitu kita banyak segmentation, ada yang keluar keluar ke produk-produk yang makanan, you know, macam RTE ataupun ada keropok-keropok eh macam crepek-crepek uh, pisang atau something like that ataupun macam-macam lagi. Yang paling penting uh, bila dia nak pergi bersaing dengan jenama-jenama besar atau international, at least kita kena presentation packaging tu sangat penting untuk memikat ataupun menarik orang untuk mencuba kan yang dah ambil, pastilah sedap kalau tak dia takkan buat kan so cuma kita nak attract it's marketing tu firstly the presentation of packaging ni sangat penting sebenarnya pandangan saya pada usahawan usahawan muda yang berminat untuk jadi usahawan atau entrepreneur ni sebenarnya perlu mencari pengalaman dulu lah. So sebenarnya kita taklah kata habis grad belajar kita kena jadi businessman ataupun entrepreneur first kali kita cari pengalaman, bekerja, timba banyak kelangan any segment eh, either cafe ke, mart ke ataupun apa-apa business, cari pengalaman grab the opportunity first and then baru kita mulakan perniagaan kita supaya kita tahu selok belok atau kita kata di mana duri ranjau nak lalu tu kan. Kita dah ada pengalaman at least dah boleh cover apa buat dah apa benda in, in case dia hadapi di masa dalam uh, proses dia nak membina dia punya perniagaan sendiri. Uh, harapan saya, of course, jamu hari ini kita dah ada lebih kurang 220 dan kita target kita nak open nak pergi global, it's bigger market. Kalau, kalau kita kata tak pergi ke global pun, at least kita target for ASEAN market dulu lah. Untuk kita mula ke global dan setanding dengan jenama-jenama international insyaAllah. Terima kasih sekali lagi kepada pengarah urusan kumpulan, kumpulan Ria Ciamo Coffee, Datuk Muhammad Zamri Abu Samah dan seluruh tenaga kerja Ciamo Coffee atas perkongsian yang menarik dan penuh inspirasi. Semoga kisah kejayaan ini memberi motivasi kepada semua usahawan di luar sana untuk terus berusaha dan berjaya. Dan jangan lupa menonton episod minggu depan untuk lebih banyak perkongsian dalam bual bisnes. Saya Azri Idris, selamat maju jaya dan teruskan berdiaga dengan bijak. Assalamualaikum.